Assalamualaikum and hi guys, welcome back to my YouTube channel. She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. There must be something about her. Oke, untuk video hari ini saya akan bercerita tentang kisah benar yang berlaku dalam hidup saya, yaitu pengalaman ini yang saya baru alami baru-baru ini, yaitu pengalaman sebagai seorang yang pernah memakai gelang pink, yang mana sesiapa saja yang pakai gelang pink akan dikarantin selama 14 hari. Oke, dalam video hari ini kita akan cerita macam mana detik-detik bagaimana saya boleh terjebak atau macam mana saya boleh jadi salah satu orang yang memakai gelang pink sedangkan saya tidak travel pergi mana-mana. Ya. Oke, sebelum meneruskan video ni, saya bukanlah bangga sebab pernah pakai gelang pink tu. Ini hanyalah saya mau kongsi pengalaman. Mana tahu ada di luar sana yang kena suruh swab test juga ataupun kena quarantine, tapi ada yang takut ataupun mungkin orang takut hilang punca pendapatan selama 14 hari quarantine itu. Tapi jangan risau, dalam video ni kamu akan dapat jawapannya, insya-Allah. Tengok sampai habis, okey? Okey, untuk dijadikan cerita, saya ni terlibat dengan salah satu jabatan dalam government yang mana dia melibatkan berjumpa dengan orang kerja ni. So, untuk membolehkan saya buat kerja ni, kami yang terpilih tu diwajibkan untuk datang taklimat selama 3 hari. Dan taklimat tu untuk hari pertama, masa dia dari jam 8 pagi sampailah 5 petang, dan 200 lebih orang yang terlibat dengan kerja tu dikumpulkan dalam satu dewan yang sama. Pada masa tu, kes COVID-19 di Sabah masih lagi terkawal di beberapa buah daerah. Masa tu sudah zon merah di Tawau, Lahadatu dan Sempurna. Pada masa tu, Kota Belud masih lagi zon hijau dan masih lagi zero case. Jauh sekali daripada zon kuning, apalagi zon merah. Masa tu belum ada case lagi. So kami ni pun dikumpulkan dalam dewan. Dan pada hari itu juga ada macam viral lah ataupun di WhatsApp yang mana dorang cakap di KB ni ada case positif sudah. Tapi belum sahih lah sebab belum kena officially beritahu oleh KKM. Jadi macam biasalah, teruskan taklimat pada hari itu. Lepas habis tu balik macam biasa. Terus tiba-tiba pada malam itu, ini bukan cerita seram. Pada malam itu kami punya macam yang handle kami ni, dia cakap taklimat hari kedua ditangguhkan dulu dan nanti akan diberitahu bila tarik dia seterusnya. Tapi masa tu saya macam okay, something fishy macam tu. Dan masa hari tu, hari pertama kami taklimat tu, rupanya ada yang positif sudah di Kota Belud. Dan hari itu juga merupakan macam seminggu sudah PRN di Sabah berlaku. Habislah pasal taklimat tu kan. Jadi lepas hari tu saya macam biasa lah menjalani hidup seperti biasa. Ada pergi di beberapa tempat dan jumpa orang begitu. Terus lepas 7 hari kami punya taklimat tu, semua yang terlibat dengan tu taklimat, which is 200 lebih orang tu, diwajibkan untuk membuat swab test. Satu, saya risau sudahlah. Kenapa? Sebab salah seorang daripada peserta sana positif. So kami ni pun diwajibkan untuk buat swab test lah. Jadi kami ni pun diwajibkan untuk buat swab test lah di hospital. Tapi disebabkan terlalu ramai orang yang terlibat, ada 200 lebih, saya punya list nama yang 180 something sudah. So ada 3 hari kena bagi untuk buat swab test tu untuk kami semua, which is untuk satu hari ada 2 session. Untuk satu session ada 50 orang. So my name berada di hari yang terakhir, hari ketiga. Masa tu saya sangat risau sudah, sebab saya fikir apa kan, saya sudah close contact dengan saya punya keluarga, and then saya sudah pergi banyak tempat yang berjumpa ramai orang. Yang paling saya takut masa tu, saya ada simptom, which is saya macam demam, sakit tekak, tiba-tiba macam sakit badan macam tu. Yang mana kalau saya baca-baca simptom orang yang kena COVID-19 tu, ada sikit-sikit lah yang saya alami. Masa tu saya risau sudahlah. Lepas tu masa yang kami kena kasih tahu sudah ada positif di kalangan yang orang yang terlibat dalam dewan tu, saya memang stay at home sudahlah. Saat ni saya takut sudah, saya sangat risau. Saya rasa macam saya punya badan macam keluar semua penyakit saya. Saya takut kalau sini positif. Tibalah hari ketiga ni, di mana hari ketiga yang mana peserta di taklimat tu kena suruh untuk swab test. Jadi hari ketiga ni
saya pergi dengan CCT. Masa ni saya tidak takut sudah apa rasa swab test tu. Saya tidak kisah sudah ada sakit kah, dia berjok sampai sini kah. Yang penting saya tahu result saya apa, dan I can prove that I am negative, macam tu. So mencucuk hidung, actually kan guys, tidak sakit betul. Saya rasa tidak sakit pun, tapi tidak tahulah kalau yang dia guna tu, yang cotton dia guna untuk swab test tu kecil, tapi saya rasa tidak sakit pun dia cucuk. Dia macam merasa ngilu dan geli sikit, dan dia macam dia macam muka akan auto keluar air mata. Pasal apa? Bukan pasal sakit, dia macam geli, dia macam automatic. Dan untuk yang first time swab test, dua-dua hidung dia cucuk, okay. Tapi okay je, tidak sakit. Saya beritahu kamu tidak sakit, okay. Jadi kalau ada yang takut mau pergi swab test, tidak sakit tuh guys, pergi je. Padahal saya ni kan, saya punya pain tolerance ni sangatlah rendah, tapi saya rasa itu tidak sakit. Okay, lepas tu saya pergi dengan Siti, dan then settle lah pada hari itu, dan bermulalah hari kuarantin selama 14 hari. Kena si pakai gelang pink. Masa tu perasaan saya bercampur baur, saya rasa macam sedih, saya takut, tapi serahkan semuanya pada Allah, sebab itu sudah takdir yang diberi. Okay, lepas tu balik ke rumah macam biasa, dan saya sangatlah mengkuarantinkan diri sendiri dalam bilik. Saya tidak bercampur dengan saya punya family, dan dorang cakap result akan dikeluarkan dalam masa 3 hari. 3 hari itu. Jadi saya ni pun tunggu punya call lah. Saya ni tunggu call dorang, yang mana saya masih lagi mengharapkan saya negatif. Okay, so pada hari first saya quarantine tu, saya memang stay di bilik. Kamu rajin-rajin lah minum, ini tips, air lemon, air kelapa, dan dorang cakap kumur-kumur air garam. Dan apa yang paling merisaukan saya pada masa itu, saya ada simptom, saya demam, saya sakit tekak, dan saya rasa itu kesan sebab saya terlampau fikir apa itu. Saya terlampau fikir tu penyakit. Jadi satu badan automatic, auto sakit. Saya rasa macam saya lemah. Jadi tips untuk kamu, jangan fikir negatif, fikir positif. Okay, terus hari kedua ni bermulalah saya punya quarantine day tu, which is actually I have no problem untuk stay at home. Saya sangat suka. Second day, melalui hari-hari quarantine saya di bilik, tiba-tiba ada orang call, yang mana dorang bilang dalam masa 3 hari kalau positif dorang akan call. Kalau dorang tidak call dalam masa 3 hari bermaksud negatif lah. Hari kedua tu saya kena call oleh nombor yang unknown, yang tidak dikenali, 011 bla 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 bla. Dan masa tu saya fikir berkemungkinan juga salah satu petugas kesihatan yang call, sebab dorang tidak cukup telefon office untuk call orang. Sebab masa tu case positif dia naik mendadak, sampai masa tu ketablut jadi zon kuning. Daripada 0 case dia naik pergi 10 case, 11, 12, 13, dan semakin hari meningkat. Jadi pada hari kedua tu saya kena call lah oleh satu kan, ya Allah. Saya pause apa yang sedang tengok tu, terus saya berdebar-debar, and then saya terbayang sudah kalau ambulans datang mengangkut. Lepas tu saya macam, saya sudah list tahu tempat-tempat yang saya sudah pergi, sebab saya takut nanti dorang akan tanyakan. Saya berhabis saya mengingat di mana saya sudah pergi selama 7 hari daripada tarik taklima tu. So 011 ni call saya lah, dan saya pun yang okay, redo. Masa ni betul-betul seram sejak saya punya badan bergegar. Saya ni okay, redo, bertenang sejak kita redo sejak kalau pun kena, nauzubillah. Jadi saya ni pun yang hello. Tiba-tiba apa orang cakap, masuk turun makan. Rupanya si Apik, anak buah saya call dan suruh pergi makan di bawah. Punya lama satu, saya rasa macam saya mau buang telefon sebab saya risau. Sebab saya nervous sudah tu. Saya ingatkan orang daripada kesihatan ataupun hospital, dia mau call. Okay, so hari kedua tu saya lega lah. Tapi belum lagi berakhir saya punya nervous, which is masuk hari ketiga, iaitu hari Ahad. Sebab saya swab test hari Jumaat. Hari ketiga adalah hari Ahad. Macam biasalah, melalui hari-hari macam biasa. Tiba-tiba dapat call daripada 088. Masa ni lah saya punya debaran lagi berdebar daripada hari yang sebelum ni. Sangat berdebar-debar sebab apa? Itu nombor office, macam official punya nombor. Saya berdebar, saya bergegar, and then saya terbayang ambulans datang rumah dengan saya bawa beg barang-barang, masuk ambulans, dorang dengan pakai PPE itu bawa saya pergi hospital. Itu yang saya terbayang lah.
Sambil family saya nangis-nangis. Itu yang saya terbayang. Masa dia call tuh, saya macam blank sekejap. Oke, angkat. Saya pun, hello. Dia cakap, ini Miss Nadia. Masa itu selagi saya risau sudah. Dia kenal nama saya, siapa nih? Saya pun cakap, ya saya bercakap. Kami dari SSB Kota Belud. Masa ni saya sudah angin, sudah saya marah dalam hati lah. Oh iya, tadi kamu ada call. Rupanya sebelum tu saya ada lapor sebab di rumah tidak ada elektrik. Terus saya pun yang, oh iya, ada karan sudah, thank you ah. Masa tu kan saya macam mau melarikan diri, mau dorang rupanya SSB Kota Belud yang call. So habislah hari itu. So macam 3 hari itu habis. Tapi saya ni masih lagi ragu-ragu sebab Sabtu Ahad ni kan cuti. Saya punya bayangan ni 3 hari ni adalah 3 hari bekerja, which is Isnin, Selasa, Rabu. Jadi penantian saya ni belum berakhir lah. Saya masih lagi mengurungkan diri di bilik ataupun kuarantinkan diri di bilik. So saya stay at bilik je lah. Terus tunggu. Tidak sudah call. Saya pun heran kenapa lah dalam masa 3 hari itu ada orang call saya. Terus hari-hari yang seterusnya tiada sudah. Dan saya rasa pun penyakit saya satu macam hilang. Which is yang demam, sakit tekak tu macam dia semakin hari semakin pulih. Ya Alhamdulillah, good for me lah. Hilang sudah lah saya punya simptom-simptom tu. Yang mana saya rasa itu adalah kesan daripada overthinking saya sendiri. Jadi untuk kamu yang kuarantin ni, atau ada yang sedang kuarantin hari pertama, kedua, ketiga dan seterusnya, kalau kamu rasa ada simptom, coba kamu fikir positif dulu. Jangan overthinking, kita berfikir saja benda-benda yang baik. Tapi kalau kamu rasa simptom tu berlarutan, cepat-cepat hubungi hospital dan tanya pasal package swab. So, saya pun melalui hari-hari kuarantin seperti biasa dan saya mula ambil angin di luar sekejap dan berjemur sekejap daripada matahari setelah lama berkurung di bilik. Dan tibalah hari ke-15, iaitu 14 hari tu masih lagi belum boleh keluar. Hari yang ke-15 tu saya dengan Siti pergi pejabat kesihatan daerah untuk potong gelang, which is untuk potong gelang ni bukan kena pergi di hospital lah, kena pergi di pejabat kesihatan daerah masing-masing lah, sebab di sana akan potong gelang. Dan pastikan kamu bawa surat kuarantin sebab dorang akan tengok yang itu untuk dorang bagi surat pelepasan dan diarahkan untuk memotong gelang. Dan tamatlah hari kuarantin saya dengan bahagia, which is negatif. Dan saya doakan semoga yang sedang kuarantin sekarang ni, yang sedang menonton pun mendapat result yang negatif untuk COVID-19 lah. Okay, lastly saya mau share untuk yang sedang kuarantin ni, jangan risau kalau sumber pendapatan kamu terputus, sumber rezeki terputus. Kerajaan telah menyediakan beberapa bantuan yang kita boleh apply selama kita di kuarantin. First ialah MySalam. MySalam ialah MySalam ni ialah skim perlindungan kesihatan nasional yang mana dia akan menyediakan perlindungan kesihatan takaful secara percuma kepada golongan B40 dan M40, yang mana orang yang mempunyai kesulitan dalam kewangan kerana penyakit kritikal ataupun COVID-19. Individu-individu yang layak untuk memohon MySalam ni adalah penerima BSH yang berkahwin yang berumur 18 tahun hingga 65 tahun dan pasangan, dan individu bujang yang berumur 40 hingga 65 tahun yang mana pendapatan dalam setahun kurang daripada 24,000, dan juga penerima BSH OKU yang berumur 18 hingga 65 tahun yang berpendapatan kurang daripada 24,000 setahun. Manfaat yang boleh dapat untuk MySalam ni adalah untuk yang layak dia akan menerima 8,000 untuk penyakit kritikal dan 50 satu hari untuk yang warded COVID-19 ataupun kuarantin COVID-19, maksimum 14 hari. Dan juga satu lagi selain MySalam adalah kita boleh apply NADMA, which is ini adalah bantuan khas COVID-19 yang mana hanyalah layak dipohon oleh warga negara Malaysia yang bekerja di Malaysia, yang mana sumber pendapatannya terputus dan yang untuk yang bekerja gaji dia tidak masuk selama tempoh 14 hari dia kuarantin disebabkan oleh COVID-19. Golongan yang layak yang kedua adalah warga negara Malaysia yang bekerja di Malaysia yang mana sumber pendapatannya terputus
ataupun tidak dibayar gaji selama dia warded di hospital kerana COVID-19. Untuk maklumat lanjut, kamu boleh cek di website MySalam dan apply di sana, boleh apply online ataupun kalau di hospital ada kios-kios untuk MySalam sendiri. Dan untuk Nadma, kamu boleh pergi cek di website dorang dan boleh apply online melalui di sana. Untuk Nadma ni, kalau layak, boleh mendapat 100 satu hari. Nah, untuk yang risau terputus sumber rezeki selama kuarantin, jangan risau, sentiasa ada cara. Di sebalik kepayahan pasti ada kemudahan. Dan rezeki itu sudah ditentukan oleh Allah. Jangan risau, pasti ada, insya-Allah ada aja. Yang penting kita minta dengan Allah dan bersabarlah atas ujian yang kita dapat. Mungkin ini adalah salah satu penghapus dosa. Wallahu alam. Okay, itu saja untuk video hari ini. Jangan lupa like, share and comment. Mungkin saya harap video ini bermanfaat. Mana tahu ada di sana yang sedang menonton ni masih dalam tempoh kuarantin. Jangan risau, kamu lapangkan dada, reda. InsyaAllah kamu negatif. Dan isilah hari-hari kuarantin dengan aktiviti-aktiviti yang berfaedah. Coba. Dan untuk pengetahuan kamu, video-video yang terhasil dua video yang latest, iaitu pembunuhan terkejam seorang ayah dan teori mengenai kartun SpongeBob, itu saya hasilkan semasa kuarantin. Terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum and bye.